Assalamualaikum Malaysia dan Indonesia. Nama saya Manrimo. Untuk konten saya yang kedua ini adalah mengenai sebuah kedai masakan goreng pisang yang terletak di area Batu Cave. Dengan konsep BMF by Muslim First, saya dengan percuma mempromosikan kedai Tok Misai. Dan jangan lupa tengok sampai habis. Tengok sampai habis. Thank you. Manrimo dalam segmen Manrimo Cari Makan. Langsung let's go. Assalamualaikum Malaysia, Assalamualaikum Indonesia. Sekarang kita kat segmen untuk review kedai makan Tok Misai. Ini adalah perkara yang ditunggu-tunggu oleh anda semua. Ada 3 review yang saya akan bagi tahu anda berdasarkan apa pengalaman saya pergi ke kedai itu. Pertama sekali tentang kesedapan dia. Tahap kesedapan dia adalah sangat maksimum. Yeay! Kedua, harga dia adalah sangat murah. Yeay! Ketiga, servis Tok Misai. Maka servis dia sangat laju. 1, 2, 3. Manrimo Letsgone. Manrimo Letsgone. Goodbye. Bye. Hello guys, macam mana dengan video saya tadi? Saya harap ia dapat membantu anda untuk datang dan rasa kedai ini. Saya hanya boleh bagi tahu dalam video saja, tapi rasa dan keenakannya anda sendiri yang kena datang. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan laju-laju tekan butang like di channel saya. Dan jangan lupa share juga. Share je. Yang paling penting bagi saya adalah untuk mengimpromosikan saya punya video untuk selepas ini. Komen anda adalah sangat bermakna bagi saya. Jadi apa lagi? Komenkan saja di bawah ya. Jangan lupa. Okey. Manrimo dalam segmen Manrimo Cari Makan. Nak ciao. Sub, let's go. Thank you bro.